Pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua penonton setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Fidah 17 ingin memberikan anda sedikit review tentang barang-barang LC dan apakah barang LC yang saya jual. Ini ialah request daripada customer saya, jadi saya kena tunaikan request customer saya. Okey, pertama sekali kita ada di sini adalah blok espada berserta piston forge 63mm. Ini ialah barangan original daripada espada. Ini ialah barangan original daripada espada. Jika anda boleh lihat, materialnya ialah ceramic. Materialnya ialah ceramic yang sangat smooth. Maaf saya masih tak buka bungkusan ni. Memang saya tak buka pun. Dan satu set. Blok ni datang satu set berserta RIK piston ring, pin dan juga clip di bawahnya. Saya malas bukalah. Sebenarnya kita di Malaysia ni kita memang ramai pengguna blok espada kepada LC. Kepada geng-geng LC sana tu. Memang sangat ramai pengguna. Setakat ni, brand espada sangat mantap lah. Saya tengok rakan-rakan saya di mana mereka menggunakan blok ni. Masih bertahan lah walaupun setahun lebih. Memang ada customer-customer saya yang ada masalah kerana mereka tidak menjaga dengan betul. Di antara masalah-masalah daripada customer-customer dan rakan saya ialah pemasangan daripada pomen lah. Pemasangan daripada pomen itu, di sini masalahnya. Kenapa saya kata di sini? Semasa pemasangan blok ni, semasa pemasangan blok ni di kedai, di tengah ni kita akan letak satu gasket, betul? Dan juga gam gasket. Apabila gam gasket tu diletak dengan tidak betul ataupun terlalu banyak, bila kita guna tiap-tiap hari enjin panas sejuk panas sejuk, gam tu akan mengembang dan masuk ke dalam ruangan air cooler ni. Apabila gam itu menutup ruangan kemasukan air cooler ni, ia akan menyebabkan cooler tenang, blok panas dan menyebabkan jam. Jika kita ride lama ataupun ride jauh. So berhati-hatilah. Kadang-kadang memang kita ada kes. Pomen yang memang buat pemasangan seperti itu kerana dia mahu kita hantar semula motor kepadanya buat kali yang kedua. Ada pomen macam tu ya di kedai-kedai yang tak trusted lah. Sebab tu saya sarankan jika anda ingin membuat pemasangan, carilah pomen yang betul. Kalau boleh cari kawan-kawan yang boleh buat pemasangan ataupun LC specialist. Disebabkan gam itu sahaja ya, gam gasket tu kembang, kadang-kadang pomen yang betul-betul tak tahu dia letak banyak. Biasalah, pada pengawalan 3 bulan pertama tidak ada masalah. Tetapi masuk bulan keempat, kita tengok coolant tenang dan masalah overheat. Itu bermaksud air tidak masuk ke ruangan ini. Lama-lama kalau kita tak perasan ataupun kita buat endah tak endah, ia akan menyebabkan jam. Itu yang kita tak mahu. Terlampau panas dalam ni. Sebab air coolant tak jalan masuk. Walau bagaimanapun, saya ada jual barangan lain seperti cam R4 Pro. Cam R4 Pro daripada espada juga. Seperti dalam gambar ni. Dan saya juga menjual heat racing saiz 19.5 22.5. Saya ada tunjuk dalam gambar ni. Sebenarnya pertanyaan daripada customer saya, jika memakai spek 63mm, bolehkah pakai heat standard? Jawapannya boleh. Tetapi lebih baik kalau anda ada modal lebih, cari heat racing. Cari heat racing
saiz 19.5 atau 22.5 yang bersesuaian dengan spek 63mm. Jangan cari yang terlalu besar, nanti loss power. Tetapi kalau pemasangan daripada Powerman, boleh set head besar ke 63mm cun, itu tidak menjadi masalah. Ha, walaupun anda pakai superhead kepada 63mm, jika Powerman anda pandai set, tak ada masalah. Ha, okay, itu tidak menjadi apa-apa masalah lah. Ha. Tetapi ramailah customer saya dan juga pengguna LC di Malaysia ni, jika mereka memakai spek 62 ataupun 63mm bore, okay, panjang bore blok ni, memang selalunya pakai saiz 19.5, 22.5 atau 19.22 ataupun 20.23. Tidak menjadi masalah lah walaupun lebih besar sedikit. Dan juga ada juga customer saya yang memakai superhead UMA ke blok ini. Ha, walaupun kita dengar pelik kenapa tak pakai blok UMA, tetapi ada customer saya pakai dan set tune. Ha, asalkan Powerman pandai set, tak ada masalah. Okay. Ha, untuk harga, ha, biasalah 200 lebih sahaja, tidak mahal. Heat pun 200 lebih sahaja. Ha, okay. Tak mahal lah saya jual. Selain daripada tu, barangan LC yang lain saya jual seperti CDI. CDI Orientai pun saya ada jual. Kalau bos nak, boleh komen sahaja. Kuih racing pun ada, tak ada masalah. Tetapi tiada di video kali ni lah. Okay. Saya mungkin akan buat video real. Nampak depan-depan selepas ni. Okay. Jadi, kalau pakai spek 63mm ni kena jack rod ataupun tidak? Okey. Selalunya tidak jack rod lah. Selalunya tidak jack rod. Selalunya saiz 65 ke atas baru ada jack rod. Tetapi ada sahaja jack rod 63mm. Tetapi jarang-jarang lah. Selalunya mereka buat pemasangan heat block tanpa jack rod. Okey. Okey, apa yang special dia di sini ialah kita bukan dapat semi dome, kita dapat piston forge dalam package ni. Okey. Jika anda perasan, kalau piston S pada Ford sahaja kadang-kadang 100 lebih. Tetapi dalam package ni kita dapat sekali lah. Okay. Itu yang penting. Tetapi ini bukan model piston FJN. Okay. Kalau model kita nak piston FJN, dia ada satu lagi kotak yang lebih besar. Itu pun saya ada jual. Tetapi harga blok dengan piston FJN tu 300 lebih. Mahal dekat piston FJN saja. Macam ini piston Espada. Satu lagi 300 lebih tu beserta piston FJN. Apakah perbezaan piston Forge FJN dan piston Espada? Okey, perbezaannya adalah kualiti. Perbezaannya ialah kualiti lain kalau kita pakai FJN dan juga piston standard. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak penjelasan yang lebih terperinci, tuan-tuan dan puan-puan boleh search di Google. Okey. Search di Google apakah perbezaan, ataupun di YouTube lah, apakah perbezaan piston biasa dan piston FJN. Okey. Dan piston FJN, lekuknya lebih dalam. Macam ni tidak dalam sangat lah. Dan juga di tengah ni lebih tinggi FJN. Lebih forge lah. Lebih high compress. Saya akan buat lagi satu video tentang set LC. Ini hanya satu video pendek lah. Dan ini ialah exhaust LC 5S. Warna gold 28mm piping chrome. Harga 100 lebih. Bunyi bass kuat. Padu. Tak bingit. Bass kuat dan bingit adalah perkara yang berlainan. Okay. Bass kuat ni kita boleh rasa di dada. Bum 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 bum, rasa dekat dada. Tetapi kalau bingit, bila direm, kita tak rasa kuat di dada, tetapi kita rasa bising di telinga. Itulah perbezaannya. Okey. Jadi sebarang pertanyaan, bolehlah tuan-tuan dan puan-puan WhatsApp saya di talian 018-4045-323 atau 013-232-1635. Boleh call WhatsApp dan juga message SMS saya. Tiada masalah. Okay. Dan jangan lupa tekan butang subscribe, share kepada rakan-rakan. Dan kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih.
Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan channel YouTube Warizwan. Bersama saya Wafida17 ingin buat sedikit review tentang apakah yang ada di depan saya ni. Mari kita lihat. Seperti yang kita lihat sekarang, sudah jelas lagi bersulu. NSR150 carburetor. Saya buat unboxing sikit kepada tuan-tuan dan puan-puan. Minta maaf lah, suara pun tak keluar banyak ni. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, ada sebab kenapa saya memilih carburetor NSR150 daripada API berbanding daripada Honda. Okey, sebenarnya perbezaan antara carburetor API dan carburetor Honda, cap Honda di kotak tu adalah perbezaannya. Kita tahu yang Honda tu ialah copy, bermaksud tidak original. Okey. API ni pun tidak original, tetapi kita tahu pengilangnya ialah daripada API jenis 4. Tetapi kalau kita mengambil model Honda tu, kita tidak tahu siapakah pengilang asal, kerana bukan pengilang Honda tu yang mengeluarkan carburetor tu. Sebab itulah kita panggil lokal walaupun ada cop Honda. Okey. Jadi saya memilih API sebab memang brand trusted dan memang API mengeluarkan banyak jenis 4 kualiti. Itulah sebab kenapa saya memilih NSR150 daripada API. Macam biasa, ini ialah carburetor PE 28mm dan memang ada cop kehin di tepi. Okey. Cop kehin di tepi. Sebenarnya ini ialah set racing, bukan set racing, heat set racing Espada yang baru tiba di rumah saya. Okey. Dan ini sudah menjadi milik customer saya. Okey, mari kita lihat apa di dalam ni. Okey. Seperti yang anda lihat sekarang, dalam kotak ni kita ada Camshaft Racing Espada R4 Pro LC135. Dulu dalam vlog saya yang sebelum ni, saya berjanji kepada tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin buat video tentang heat dan cam racing LC135 selepas saya buat satu video tentang block racing LC135. Sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan boleh tengoklah. Okey. Ini ialah model LC135 heat racing com 19.5 22.5. Okey, mari kita buka. Nampak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, set racing ni kita boleh pilih sama ada kita nak heat racing saja ataupun kita nak heat racing, set valve dan juga cam. Jadi customer saya mengambil satu set teruslah. Okey. Mari kita buka pasti ni. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, heat 19.5 22.5 ni sesuai dipakai daripada spek 62mm ke 65mm. Tetapi selalunya 65mm tu dah ada orang upgrade heat saiz 22, 24 atau saiz yang lebih besar ataupun lebih kurang macam tu lah. Okay. Ada yang upgrade saiz besar dan ada yang memilih heat 19.5, 22.5. Tetapi itu sebenarnya bergantung kepada setting pemain. Kalau dia pandai setting heat kecil ataupun heat standard pun, motor boleh pergi laju. Tak ada masalah. Walau bagaimanapun, seperti yang kita tengok di sini, cam ni datang. Macam ni lah. Ini sebenarnya kiraan cam high cam. Okey, kita ada cam low cam, R6, R5. R4 ialah high cam, R3 ialah high cam. Jadi, ini datang sekali dengan cam Espada high cam. Bonggolnya agak tinggi dan agak tebal. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, highcam ialah highcam berfungsi untuk melajakkan top speed kenderaan anda. Dan manakala lowcam pula lebih kepada pickup. Ataupun anda boleh lihat video yang lebih jelas tentang highcam dan juga lowcam, dan anda boleh search sahaja di YouTube perbezaan highcam atau lowcam. Okey. Jadi, nampak tak? Dan customer saya ni order sekali dengan gasket top Apple. Gasket top Apple. Walau bagaimanapun, kita pusing-pusing sedikit lah. Kita lihat sikit keadaan head racing. Okay. Lubang carburetor 22.5. Lubang exhaust
19.5. Okey, mari kita lihat. Ha, nampak? Nampak, nampak? Daripada espada. Okey, valve 4 batang disertakan sekali. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ada customer saya tanya, "Bos, lepas saya dapat Heat Racing, tak kisahlah model apa pun, saya boleh terus PMP ataupun perlu saya buat sedikit modifikasi?" Okey, soalan tu ialah soalan subjektif dan mengikut citarasa anda. Sebenarnya ada customer-customer saya yang sudah beli Heat Racing macam ni tetapi dia masih buat porting. Porting membesarkan lubang exhaust dan juga lubang carburetor. Okey, dan juga ada yang buat porting mengkasarkan lubang dalam carburetor, dan ada yang buat porting melicinkan lubang dalam carburetor. Memang kita ada banyak modifikasi seperti itu. Macam ni lubang exhaust. Ada yang membesarkan lagi, buat lagi porting. Itu sebenarnya lebih baik. Okey, kalau kita pergi porting berbanding kita terus PMP. Kerana itu akan menyebabkan lebih lawas lah, lebih lawas. Okey. Memang digalakkan porting. Sebab itulah saya menggalakkan anda mencari, jika ingin memasang barangan LC ni, carilah LC specialist. Tidak kisahlah. Yang penting dia pandai setting. Okey. Carilah LC specialist. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, walau bagaimanapun cam ni datang sekali dengan heat ni lah, boleh diorder datang sekali dengan heat ni, tetapi tidak disertakan dengan bearing. Bearing tu kita beli sendirilah. Okey. Dan cam ni memang sesuai untuk spek 62 atau 63 mm. Okey, 62 atau 63 mm bersaiz heat 19.5 22.5. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ni sebenarnya ada juga customer saya yang bertanyakan, kalau saya pakai spek 62 atau 63 mm, sesuaikah kalau pakai NSR 150 carburetor? Okey, sebenarnya spek 62 atau 63 mm ni sesuai pakai carburetor bersaiz 28 mm, tetapi tidak kisahlah, bukan NSR saja. Mungkin anda juga boleh pakai carburetor Powerjet. Tidak kira Powerjet daripada brand apa pun, kita ada daripada Satco, kita ada daripada Uma, kita ada daripada OKO, Powerjet, kita ada daripada Espada, tidak ada masalah. Bersaiz 28 mm. Sebenarnya boleh juga pakai 30 mm. Tetapi kita kena, biasalah kalau kita pakai 28 ataupun 30, settinglah jarum dengan betul. Okey. Lebih luas carburetor tu sebenarnya lebih banyaklah pembakaran yang boleh dibuat. Kerana pembakaran yang sempurna ni memerlukan campuran minyak dan juga oksigen yang tepat masuk ke dalam ruang pembakaran sebelum dicucuh dengan palam pembakar plug racing lah. Saya memang mewajibkan tuan-tuan dan puan-puan menukar plug racing jika memakai carburetor besar. Kerana plug racing ni boleh boleh membakar membakar minyak yang lebih tu masuk ke dalam ruang pembakaran ni, boleh membakar dengan lebih banyak dan juga menjadikan pembakaran itu sempurna. Okey. Jadi dia just beli heat cam dan juga valve daripada saya. Okey. Nampak. Harga. Untuk harga pula macam biasa, carburetor 100 lebih, okey. Dan heat racing ni pula sekali dengan cam 300 lebih, tetapi kalau nak heat saja 200 lebih. Untuk gasket top ni berapa puluh je lah, tak mahal. Okey. Jadi tak ada masalah pun. Jika tuan-tuan dan puan-puan berminat, tuan-tuan dan puan-puan boleh contact saya di talian 013-262-1635 atau 018-4045-323. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh pergi ke aplikasi Shopee tuan-tuan dan puan-puan dan search sahaja nama saya OneFidas17 jika ingin melihat banyak lagi barang racing yang lain. Mungkin ada barang yang saya masih tak sempat. Okey. Dan memang banyak request daripada customer lah. Saya minta maaf sangat-sangat kerana saya masih tak dapat untuk membuat video secepat mungkin tentang set racing,
agenda 115, RS150 dan lain-lain. Okey, jangan lupa tekan butang subscribe dan share kepada rakan-rakan anda yang mana berminat untuk mencari barang-barang LC135 atau barangan lain yang mencari seorang seller yang boleh buat review. Okey. Jadi, terima kasih kerana menonton video saya pada kali ini. Kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih.